semua resepi biskut coklat chip. Saya buat dua jenis, satu yang kosong dan satu lagi saya tambahkan serbuk koko. Biskut ini sangat senang dibuat sebab hanya perlukan spatula sahaja. Gaul-gaul, siap. Teruskan menonton untuk melihat dengan lebih lanjut cara-cara pembuatan biskut coklat chip. Masa pembakaran berbeza bagi setiap ketuhar. Untuk ketuhar saya mengambil masa 30 minit jika inginkan biskut yang rangup. Manakala 25 minit untuk biskut yang cair di mulut.
Sejujurnya, ketika proses pembakaran biskut ini berlangsung, Masya Allah, baunya betul-betul menggoda. Dan apabila saya rasa ketika ia masih panas, Subhanallah, sedap sungguh biskut ini. Cuma apabila biskut dah sejuk, kesedapan biskut ini berkurang sedikit. Jadi kepada anda yang menonton, jangan lupa untuk mencuba resepi ini. Resepi ini juga boleh dibuat berniaga jika anda mahu. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komen dan juga subscribe. Tekan loceng untuk notifikasi video yang akan datang. Assalamualaikum.